Mungkin peluang maksud saya peluang ni, mungkin kawasan jaya itu pengawal kesempatannya berada jauh daripada tempat dia melakukan jenayah. Dan keadaan di kawasan tersebut juga tak ramai orang mungkin, dan tiada keselamatan punya aspek lah, CCTV dan lain-lain, bukan tempat laluan utama orang awam. Dan ada peluang dia boleh melakukan jenayah. Kita untuk makluman, memang kita ada perbincangan dengan pihak pelbagai agensi, termasuk kedai 24 jam, pasaraya-pasaraya utama, Aeon, Giant dan sebagainya, on aspek keselamatan. Dari masa ke semasa kita akan berbincang, berkongsi bagaimana cara untuk kita improvekan, tambah baikkan lagi on kawalan keselamatan di kawasan-kawasan pasaraya dan juga lain-lain agensi yang kita berbincang.